bayar lah, Mama. Aku bayar lah. Mana bayi kau? Aku nak tukar trainer. Hei, suka hati kau lah tukar trainer. Bukannya semua orang boleh tahan kau. Lembek, dah penakut. Poyo? Poyo? Sebi? Poyo tu apa? Mama tak faham lah perkataan baru ni. Poyo tu orang-orang perasaan bagus. Oh, macam Julia? Ya. Patang Datuk Nenek Moyang Papa! Sebelum kita berjuang, jangan mengaku kalah! Main? Tunjukkan bakat Jo! Tunjukkan! Serahkan! Yes! Lagi! Hello kelas. Hi Eddie. Ah, saya Eddie. Hi Eddie. Ah. Saya memang pemarah. Memang dah sifat saya untuk marah. Sifat semula jadi saya untuk marah. Tapi orang tak faham kenapa saya marah. Mama tak sabar nak megang baju hangat piala tu. Alah, Poyo. Kan sah-sah keputusan tak keluar lagi. Siapa-siapa je boleh menang. Tak sejuk ke benda? At least don't have to be a sore loser, Al. Hey, Julia, kalau Joe I menang, ha, I tak panggil. Tapi kalau Joe kalah, mana you